done. Now you deploy to the war zone. Oh. Buat lah. Buat boleh. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Target. Cook around. Gas is closing. Get to the new safe zone. What? So gang bang. Safe site. Yeah. Sedap lah shotgun ni. Betul lah. Ada tak? Tiga orang masuk. Oh, terus. Tiga dulu. Head to the safe zone now. Oh, tu. Taking enemy fire. Dekat gua. Oh, wait. Yetas. Okay, dua kat, tiga, satu tim kat, yeah, kat atas tu. Marking new safe zone. Eh, makan aku, jangan dua. Haa, ah, dua, suang. Yes, okay, dua. Nice. Kat atas. Dua. Ada. Bawah lagi. Gas biasa saya pun. Nice. Bukan saya punya. Tak usah punya. Dia main kat atas je. Takut dia dah suka atas. Aduh, sialah. Boleh keluar tau nak seorang tu keluar. Okay, mantap bos. Kalau yang berjurus bos. Anjay bos. Anjay. Eh, baiklah ada gas mask goal. Masihlah pick. Pakai dead silent lah. Aku tak dengar.
Ha ha ha.